True Official TV. Angka kematian akibat gempa bumi kuat di tenggara Haiti Sabtu lalu kini mencecah 1,941 orang. Mengikut laporan Agensi Perlindungan Awam Kepulauan Cabrin semalam, agensi itu berkata gempa bumi berukuran 7.2 magnitud menyebabkan lebih 9,000 orang cedera dengan operasi penyelamat diteruskan di kawasan terjejas teruk. Hampir kebanyakan yang cedera adalah penduduk di bahagian selatan kepulauan itu yang merekod 80% kematian. Gempa bumi itu antara yang terkuat direkodkan mengorbankan banyak nyawa dan menyebabkan kecederaan termasuk memusnahkan rumah dan bangunan selain melumpuhkan perkhidmatan hospital di pulau berkenaan. Agensi itu berkata lebih 84,000 kediaman rosak atau musnah dan 60,000 penduduk hilang tempat tinggal. Sementara itu, Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Antonio Genetres merayu dunia memberi bantuan ke Haiti selepas gempa bumi kuat itu. Berita Baju Official TV.